School ke student ke ni kaun budan da hata classes hai na every Wednesday. Honda ini dekha. Atma time mam Pauli ko us din ki Pauli man devniya. 8 boys 3 girls in my family and I play the organ by ear. Tangol inna okkom. Mali na denne ek nathi vela inna. Ayya inna hada mama second. Ita bal mama hiti kollu hatak ek ekama kelle. Namanya ikulah yang angkat. Oh, kau mana musician? Lame 2000 ni katanya mana PSR itu katanya. Kau, kohan, gitar, kau mana ni musa dah ada ni kini kau mana musik kah? Sorry, hai, Swinta Mahatmya. Oh, betul ni aja ada. Benda bagai mana ada mihiri bagai nak kala. Yam-yam, selalu-selalu adu padu kam tiba ritmai. Eh, mana yam-yam, selalu-selalu adu padu kam tiba. Namu semesta yang kedua itu, hendak gaya ini dapat kelak kelas angin ke bawah hendai. Balamu, antima bate itu, yang na sedusukam ko, lebanda ko home dalam aku nu permainan bahagian ni kira. Sudu patut. Thank you.